Penjuru. Siap sebagai penjuru. Pasukan bersep kumpul. Mulai. Luruskan. Lurus. Selesai. Siap. Gerak. Hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Parade. Istirahat di tempat. Gerak. Siap. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Parade. Periksa kerapihan. Mulai. Selesai. Siap. Gerak. Setengah. Lengan. Lencang. Kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Lencang. Kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Hitung. Mulai. Satu. Dua. Tiga. Balik. Kanan. Jalan. Di tempat. Gerak. Hadap. Kiri henti. Gerak. Lencang. Depan. Gerak. Tegak. Gerak. Tiga. Langkah. Ke kanan. Jalan. Tiga. Langkah ke belakang. Jalan. Tiga. Langkah ke kiri. Jalan. Tiga. Langkah ke depan. Jalan. Maju. Jalan. Belok kanan. Jalan. Tiap pancar dua kali belok kanan. Jalan. Belok kiri. Jalan. Langkah tegap. Jalan. Hormat kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Langkah biasa. Jalan. Dua kali belok kiri. Jalan. Ganti langkah. Jalan. Melintang kiri maju. Jalan. Maju. Jalan. Balik. Kanan maju. Jalan. Haluan. Kanan maju. Jalan. Maju. Jalan. Hadap kiri maju. Jalan. Lari. Jalan. Balik kanan lari maju. Jalan. Langkah biasa. Jalan. Langkah perlahan. Jalan. Langkah biasa. Jalan.
tiap banjar dua kali belok kiri jalan. Ntar aja ntar. Hadap. Paling air. Kanan henti. Putih dulu. Gerak. Putih ya. Lancang. Kanan. Makanan ntar aja. Gerak. Gerak. Tegak. Pan terus kita. Gerak. Dua. Langkah ke kiri. Jalan. Istirahat di tempat. Gerak. Variasi. Siap. Bangkitlah, wahai pejuangku. Semangat patriot muda kamu. Partai Power. Mulai. Kabupaten Bogor yang kokoh, kuat, dan juga selalu siap sedia. Prayoga, tohaga, sayaga. Menjadi semboyan setiap warga. Bogor, ku cinta. Di antara Gunung Salak dan Pangrango terbentang kawasan luas menghijau, dihias Ciliwung, sungai termasyur, Kabupaten Bogor indah nanti. Prayoga, tohaga, sayaga tertanam di dada setiap warga. Dengan Pancasila membangun praja, tekad pajajaran warisan kedua. Variasi selesai. Siap. Buka formasi. Siap. Mulai. Bogor nan makmur, Bogor nan bersahaja, Bogor molek berseri berganti rupa. Lebar beriman. Eksotik Jawa Barat. Jawa Barat. Jawa Barat. Kabupaten Bogor. Kabupaten Bogor. Lestarikan budaya bangsa. Wayang golek harta kita. Wayang golek harta dunia. Jawa Barat kau kucinta. Glorious victory 5. Say hey to pembaca season 5. Hey. Tutup formasi. Di sini, di tanah ini, pusaka dijaga, kita raja. Kita maha kuasa, bersatu, berbakti untuk negeri, tiada ingkar, tiada lupa. Bogor nan makmur, Bogor berjaya, ini dan nanti hingga anak cucu kita. Nanti, gerak. Tegak, gerak, bubar, jalan.